Hello everyone. What's up? Sekarang kita ada dekat Go-Kart Elite Speedway. Kali ni saya tak main bermotor lah. Saya main go-kart dengan kawan-kawan saya. Ni semua geng-geng universiti dulu. Hari ni kita ada Ijad, kita ada PJ. Oh, stretching. Syalah. Kita ada Darwin, kita ada Ryan, kita ada Fakira, kita ada Azra, kita ada Safiq. Alah, Jet. Kita ada Sunnah. And then kita ada Farah in the house. So total dalam 10 orang. Kita orang main mini sprint. Mini sprint tu 10 minit ke 10 lap qualifying dengan practice. Lagi 10 minit atau 10 lap tu race. Kita orang tak pernah main go-kart eh. So ni, this is the first time. Kita punya jentera hari ni adalah ni, RX8. Tak tahu berapa cc ni. Kalau tak, asalnya nak main ni merah ni, tapi dia nak benda baru. So kita main RX8 ni lah. Ni berapa cc bang? 280. Okey, ha. Yang merah ni? Ini 200. 200. Okey. So yang merah ni 200 cc, yang ni 280. Sebab itulah RX8 kot rasanya. Korang tengok sebab baru hujan. Kalau korang tengok pun bertakung kan. Tadi baru hujan, dekat corner-corner ni banyak yang orang berpusing. Sebab tayar slick kan. Lepas tu masuk wet track. Tapi ni tengah panas ni, dah start panas balik. Harap-harap okey lah. Ni nak qualifying dulu. Lepas dah qualifying, insyaAllah saya rekod untuk race punya time. Okay, so kita jumpa lagi nanti. Hey guys, so kita orang dah try tadi. Agak susah sebab especially dekat cornering. Rasanya sebab tadi jalan basah. Walaupun jalan dah kering sekarang, tapi kereta-kereta ni memang dari tadi, sebelum kita orang pun ada orang guna. So tayar takut dah tak boleh, apa, tayar dia dah tak perform sangat lah sebab dah basah kan. Ni tayar slick. Cik, macam-macam alasan kan. Okay, so basically tadi ending saya berpusing-pusing 4 kali kot, 4-5 kali pusing. Yang ni dah sampai masuk rumput. Masuk rumput situ dah. Yang ni pun sama-sama pusing dengan saya. Tengok yang lain semua memang pandai handling ah. Controlling tu is the key. Bukan speed, controlling. Macam ni, macam Safiq, Ijad tadi. So tadi rasa Safiq dengan Ijad lah number 1, number 2. Lebih satu lap, number 1, number 2. Tak sure formation dia disusun ikut grid ke, masuk macam tu ke, saya tak sure. So nanti kena tengok lah. Saya bawa dua kamera, satu GoPro ni pakai dekat helmet saya, POV depan. Lagi satu Insta360 ni Ijad akan pakai, kamera 360 dekat helmet ni. So akan dapat lah view 360. Okay, dah on? Dah. Okay. Aku jauh sekali. Ini sana lah. Okay guys, so alah, budak kecil. So yang pakai kamera saya dengan Ijad ni. Ijad pakai 360. Saya nombor last sekali tau, nanti pecut semua. Jet-jet je. Tengok. Okay. Okay, bismillah. Allah. Okay, let's go. Woo. Menyesal tak minum. Dahaga. PJ, jangan masuk rumput eh. Ready.
things and lions, tigers, bears. Oh my ride, we're furious and fast, supersonic like JJ Fatten. We rock the wheels of fly, can't beat that with a baseball bat.
Aku dah pukul. Ya, tengok, tengok, rekod tak? Panggil depan. Tak, sampai lah. Oh, rekod, rekod, rekod. Aku, aku permulaan korang dah jalan. Aku saksi. Ah, tahu. Abang nampak Syamim terbabas. Ni, Syamim terlanggar ke? Kepala Syamim? Tak. Tayar kat depan. Kena, kena kepala? Macam tengah elak sangat. I lost control. Inilah kemudahan tadi. Aku dah agak depan. Eh, korang tak? Korang dah jalan. Aku kat belakang, Abi. Sebab break aku, wey. Aku tekan. Okey tak? Kena kepala Syamim? Tak ada. Tak kenapa. Nanti balik makan Panadol apa? Yang painkiller. Sebab takut esok Syamim sakit muscle. Oh, okey. Tengah rekod lagi. Tengah rekod lagi. Dah cukup. Bang, terima kasih bang. Okay, terima kasih. Okay, dah. Saving. Okay guys. Tadi cakap. Tadi cakap apa? Eh, korang dah jalan. Aku tak jalan lagi. Sebab aku punya brake aku tekan di ke depan balik. Kemo lah. Tu berapa saat je, Jad? Tak ada. Berapa lama. Berapa saat je, Jad? Berapa saat lah. Korang dah sampai sini. Aku baru jalan lagi. Kau nombor apa tadi? Aku tak ingat. Aduh, pun hadoi hoi. Terus tiba-tiba tak ingat. Aku nombor 2. Eh, itu bukan nombor 2, Jad. Okay, so saya nombor 1, isteri saya nombor 2. Nombor 3, siapa nombor 3?